الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلهم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara menjalankan setiap perintahnya. Di waktu yang sama kita meninggalkan segala tegahannya. Dengan demikian mudah-mudahan kita semua dibangkitkan di yaumil qiyamah kelak, golongan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini mimbar akan bicarakan khutbah bertajuk ujian semakin berat, kebersamaan bertaut erat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ujian adalah sunnatullah dalam kehidupan kita sebagai hamba yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ianya bertujuan untuk menguji sejauh mana tahap keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap insan akan diuji dengan ujian yang berbeza, bergantung kepada keupayaan dalam menghadapi ujian tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Maksudnya, adakah patut kamu menyangka bahwa kamu akan masuki surga Allah Subhanahu wa taala padahal kamu belum sampai kepadamu ujian-ujian Allah, cubaan-cubaan Allah seperti yang telah berlaku pada orang-orang yang terdahulu daripada kamu. Mereka telah ditimpa kepapaan, musibah dan bala bencana dan serangan penyakit serta digoncangkan oleh ancaman bahaya musuh, sehingga berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang beriman yang bersamanya, bilalah pertolongan Allah akan datang, ketahuilah sesungguhnya pertolongan Allah Subhanahu wa taala itu amat dekat. Setelah setahun berlalu, negara kita masih lagi menghadapi musibah pandemi COVID-19 yang belum menunjukkan tanda-tanda ia akan berakhir. Bahkan saban hari kita diberitakan mengenai peningkatan jumlah kes jangkitan yang dalam negara kita. Keadaan ini sungguh merisaukan kita. Pelbagai inisiatif dan ikhtiar telah dilakukan oleh pihak kerajaan dalam menangani keadaan yang serius ini, khususnya dalam menyeimbangkan antara keutamaan kesihatan kita semua dan kepentingan ekonomi negara. Justru sebagai rakyat dan warga negara yang bertanggung jawab, mimbar menegaskan bahwa kita mestilah sama-sama memainkan peranan membantu pihak kerajaan mendepani wabak COVID-19 ini supaya kita dapat melandaikan semula keluk jangkitannya. Arahan perintah kawalan pergerakan yang dikuatkuasakan tidak akan berjaya andai kita terus berdegil dan hanya tahu menuduh
bertuding jari, menyalahkan pihak-pihak lain berbanding diri kita sendiri. Mimbar mengajak para jemaah sekalian, marilah kita bersatu dan berpadu tenaga memerangi wabak COVID-19 ini dengan meletakkan kepatuhan yang tinggi terhadap setiap arahan dan SOP yang telah dikeluarkan oleh pihak berkuasa. Sepatutnya norma baru telah menjadi kebiasaan setelah setahun kita menjalaninya. Amalan sikap lebih berhati-hati dan sentiasa mengamalkan kawalan diri. Dalam situasi yang sangat berbahaya ini, banyakkan berada di dalam rumah. Janganlah keluar jika tiada sebarang keperluan yang mendesak. Marilah juga kita menjayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan dengan segera mendaftarkan sebagai penerima vaksin. Hari ini kita dapat melihat kebanyakan masyarakat dalam pelbagai lapisan umur dan peringkat sangat aktif menggunakan media sosial seperti Facebook, Twitter, Instagram dan juga WhatsApp. Oleh itu, kita diingatkan supaya menggunakan media sosial dengan cara yang bijak. Jika dilihat di media-media sosial, terlalu banyak paparan yang tidak benar dan meragukan ditularkan oleh mereka yang tidak bertanggung jawab. Kesannya ramai dalam kalangan kita yang terperdaya, malah ada yang berani mempertikaikan pelbagai inisiatif dan tindakan pihak berkuasa untuk memerangi pandemik ini. Sebagai pengguna yang baik, marilah kita menggunakan setiap media sosial yang ada untuk menyokong usaha-usaha kerajaan dalam memerangi pandemik ini. Janganlah hanya pandai mencemooh dan mengkritik sedangkan kita sendiri tidak membantu walau sejepit nasihat ataupun peringatan kepada orang-orang yang berada di sekeliling kita. Di samping itu juga, marilah kita meningkatkan kedisiplinan diri kita dan jadilah barisan hadapan kepada keluarga, kerana mudarat akibat kecuaian dan kealpaan akan mengundang musibah yang menyesalkan di kemudian hari. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dalam kita sedang bergelut memerangi pandemik COVID-19 pada ketika ini, saudara-saudara kita di Palestin pula sedang menghadapi pencerobohan dan siri serangan ganas dari pihak-pihak Zionis Israel bermula daripada Masjidil Aqsa sehingga berlarutan ke semenanjung Gaza. Luka lama kembali berdarah, tangisan dan raungan kembali bergema. Banyak jiwa yang tidak berdosa telah terkorban, termasuk wanita dan kanak-kanak yang belum mengerti apa-apa. Keperitan, kesukaran dan kesengsaraan mereka ini turut membekas di jiwa-jiwa kita, kerana selain isu kemanusiaan, lebih besar lagi ialah mereka merupakan saudara-saudara seiman dengan kita. Imam Bukhari meriwayatkan sebuah hadis daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taral mu'minina fi tarahumihim wa tawaddihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi idza ishtaka 'udwan tada'a lahu sa'iru jasadihi bis-sahari wal humma." Maksudnya, kamu melihat kaum mukminin dalam kasih sayang, rasa cinta dan saling membantu sesama mereka seperti sebuah jasad. Apabila satu anggota mengadu sakit, anggota lain pun tidak boleh tidur dan merasa demam. Saudara-saudara kita di Palestin kini berhadapan dengan kesulitan dan kesukaran yang berkali ganda daripada kita. Selain ancaman wabak COVID-19, nyawa mereka turut terancam dengan bedilan dan letupan daripada rejim penjajah Zionis. Mereka turut berhadapan dengan kemusnahan harta benda, terputus bekalan makanan, kehilangan rumah kediaman, dan kematian ahli keluarga tersayang mereka. Sesungguhnya mereka sangat memerlukan sokongan dan bantuan daripada kita semua. Selain memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala, marilah kita berusaha menghulurkan sumbangan untuk meringankan bebanan yang ditanggung oleh mereka. Sebagai tanda keprihatinan kita dan kecaknaan kepada kesusahan dan kesengsaraan rakyat Palestin, mimbar menyeru para jemaah dan anggota masyarakat untuk memberikan sumbangan dan derma menerusi tabung-tabung yang sedia ada bagi membantu rakyat Palestin. Semoga dengan sumbangan dan bantuan yang kita hulurkan ini dapat membantu mereka untuk meneruskan kelangsungan hidup, memenuhi keperluan harian, mendapat ubat-ubatan,
dan meredakan kesengsaraan yang dihadapi oleh mereka saat ini. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, mengakhiri khutbah, marilah kita renungkan beberapa kesimpulan khutbah pada hari ini. Yang pertama, kita mestilah sama-sama memainkan peranan membantu pihak kerajaan mendepani wabak COVID-19 dengan mematuhi arahan dan SOP yang berlaku. Kedua, gunakan media-media sosial dengan bijak. Dan ketiga, sebagai tanda keprihatinan dan kecaknaan kepada rakyat Palestin, marilah kita mendoakan mereka dan memberikan sumbangan dana bagi meringankan bebanan yang mereka hadapi pada hari ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walan tarda 'ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka minal 'ilm ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Maksudnya, orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak sekali-kali akan bersetuju atau suka kepadamu wahai Muhammad, sehingga engkau menurut agama mereka yang telah terpesong itu. Katakanlah kepada mereka, sesungguhnya petunjuk Allah, yaitu agama Islam, itulah petunjuk yang benar. Dan demi sesungguhnya, jika engkau menurut kehendak hawa nafsu mereka, sesudah datangnya wahyu yang memberi pengetahuan kepadamu tentang kebenaran ini, maka tiadalah engkau akan perolehi rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته لعلكم تفلحون. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita masih lagi berhadapan dengan ujian Allah Subhanahu wa ta'ala dengan wabak COVID-19 yang belum mereda, sehingga kini hampir 1,5 juta rakyat Malaysia yang telah dijangkiti wabak ini, dan catatan harian juga mencatatkan bilangan pesakit baharu yang sangat tinggi hingga mencecahkan 4 angka. Kadar kematian juga hampir mencecah 1.600 kematian. Justru mimbar ingin terus mengingatkan agar kita semua terus sabar mematuhi prosedur operasi standar yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa. Islam amat menekankan tentang kewajiban taat dan patuh kepada pemerintah selagi ia tidak menyeru untuk melakukan kemaksiatan. Mentaati pemerintah juga termasuk dalam mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana Allah Subhanahu wa ta'ala merekamkan dalam surah An-Nisa, ya ayyuhalladzina amanu atii'ullaha wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum. Wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul dan juga kepada ulil amri minkum.
Pada masa yang sama, marilah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubat yang sebenar-benarnya, dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Semoga kita semua dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari setiap wabak yang berlaku. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami, ahli keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia dan akhirat pula. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayahmu kepada kami semua dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong Malaysia dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan yang terutama yang di-Pertua Negeri Sarawak. Ya Allah, ya Zal Jalali wal Ikram, kabulkanlah doa-doa kami, terimalah segala amal ibadah dan ketaatan kami kepadamu. Ya Allah, kukuhkanlah perpaduan dan kesatuan hati kami, limpahkanlah ke atas kami nikmat kesehatan dan keafiatan, kurniakanlah kesembuhan kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit, dan bebaskanlah negara kami daripada segala perkara yang tidak diingini dan wabak penyakit, khususnya wabak COVID-19. Menangkanlah kami dalam memeranginya. Allahumma shfina washfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma ij'alhu tahuran lahum warfa' manzilatahum wa abdilhum min ba'dil maradi sihhah wa min ba'dil bala'i afiyah. Allahumma arhamhum mautana wa mautal muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Allahumma ansurna wansur ikhwanana al-muslimin. Allahumma ansurna wansur ikhwanana al-mujahidin. Allahumma ansurna wansur ikhwanana fi Palestin ya rabbal alamin, innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amin amin ya rabbal alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar.